Ih. Wih, lasik siap aku macam. Oh, betul-betul lasik siap bos. Pak. Kau buat apa? Gesek, gesek ni ke? Pak. Dalam rancangan KCC, kongsikan cerita cinta bersama DJ anda, DJ Sodis. Agus nangis ke, Wi? Awi? Awi! Ya, bos. Mana kau? Aduh, mana Awi? Adalah. Buat apa? Tak buat apa. Pergi tu kentang eh. Oh, wait. Warehouse okay, warehouse okay eh. Okay, warehouse okay pun. Kau tak ada usik sikap ke? Tak ada. Tak ada eh. Okay, power plan ni kali we power plan memang gentle. Di bagi kata-kata semangat sikit kat budak-budak yang give up. Okay, give down. Give down. Siapa yang give up sekarang tolong give down. Alright, give down sekarang. Aku tak angkat. Give down. Okay. Bismillah. Okay. Jadi. Bismillah. Dimulakan dengan bismillah. Disudahi dengan alhamdulillah. Boy, kan? Ah, benda biasa je. Yo. Aku ni hari aku macam nak buat sniper gameplay weh. Sniper gameplay. Memang witty eh, witty e-sport. Kau macam mengejek lagu tu weh. Kenapa weh? Jangan dulu weh. Oh, stop Azim. Awi. Apa main nak jadi yang kau ni? Apa? Memang suka nyanyi macam tu. Wuih, macam tu ya. Tak elok weh mengejek weh, tak elok mengejek. Kau mana? Apa nak jadi dengan Awi ni guys? Jadi caw, let's go! Haa. Okay, we. Aku rasa grown host. Benda dah viral. Tapi benda tu dah tak viral lagi guys eh. Apa hitam? Ui, lasik siap aku macam. Oh, betul-betul lasik siap bos. Pak. Kau buat apa? Gesek, gesek ni ke? Pak. Sakitlah perut. Cuba sabar. Bawa je kanan. Run. Bapa you. Aku ikut depan. Okay, go. Ambil kau. Baru dia tahu guys eh. Baru. Mana? Tak nampak lah Awi. Sekejap. Mana dia? Aku tak nampak dia. Di mana dia ni? Musuh ni hadapan. Ni apa ni? Musuh ni hadapan. Mana we? Hello there. Yang tembak kau tu mana? Itu nak aku tak tahu mana. Tak tahu aku pergi kat mana dia. Dia bongok tu. Jangan macam ada step mana ni. Belakang ni bos, belakang ni.
lucu, lucu. Boleh, boleh. Mana? Eh. Oh, rumah kiri ni pun ada lah mana yang musuh? Hadapan. Jangan dekat kereta pun, jangan dekat kereta. Bahaya. Okey. Belakang bawah, belakang bawah. Musuh, hadapan. Dia pergi kiri. Kiri bawah, diorang datang bawah, kiri. Okay, okay, okay. Jauh mana, jauh? Belakang aku ada ni. Anjir, aku tak ada peluru ni. Habis. SKS, SKS, SKS main tapping. Dah aku dah mati kan tu yang kau fight tadi. Dah mati dong bos. Dah eh. Kujul eh. Rata. Boleh ni, boleh ni. Challenge ni VSS 10 kill Livik. Oi, susah kan? VSS ada ke Livik? Tak tahu. Mana ada? Tak pernah saya jumpa VSS kat Livik. Betul. Apa tu? Depan. Okey, make it dulu, make it dulu. Pos dengan pilu, pos dengan pilu, pos dengan pilu. Pos tengok-tengok kalau boleh tembak, boleh tembak bos. Anjing pula, kenapa kau tak knock eh anak setan? Musuh di hadapan. Oh tu. Kiri bawah kapal. Musuh di hadapan. Ya, aku nak angkat kau ni. Sini. Kau sini. Ambil. Ambil semua. Ambil semua. Pos kan tinggal weh. Dekat belah depan sana pun ada weh. Oh ni awak depan kita, depan kita. Depan weh. Mana? Ni awak tak nampak tu. Depan ni. Musuh di hadapan. Depan. Longkai. Anjing. Mana lagi? Mana lagi yang dia bilang? Ini kali lah bos. Widji, longkai. Oh, main tebu ni eh. Aku nak loot sikit pula. Tak payah, tinggal 3 orang. Tak ada. Kau jangan sangkut we eh. Paling cemat. The real king of Livik is here guys. The real king of Livik. Betul lah tu. Ada satu belakang. Tu kat batu tu, kat batu situ. Batu ni, batu depan ni. Watch out. Mana Livik? Livik. Oh, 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 o
Aduh. King belum balik. King of Livik tak balik lagi kan eh. Aduh. Kena tapping je bodoh weh. Dah baik dah siap aku clutch pakai SKS.